Peserta Malaysia menempah nama pemenang pertama Piala Pusingan Festival Bunga dan Taman Floria Putrajaya yang julung kali diperkenalkan. Ia sempena pertandingan gubahan bunga antarabangsa yang dianjurkan sempena festival berkenaan. Piala Pusingan dimenangi oleh Wing Chan Wang Leong yang turut membawa pulang piala iringan, anugerah emas serta hadiah lain. Manakala peserta Korea Selatan, Jang Hun Yong menerima anugerah perak serta gangsa oleh peserta Indonesia, Mirwan Shah Iwan. Hadiah disampaikan oleh Ketua Bahagian Perkhidmatan Hartanah Putrajaya Holdings Syed Farouk Azlan, Syed Abdul Aziz. Piala Putrajaya bagi pertandingan di Flora Pavilion antara beberapa anugerah yang diperkenalkan sempena Floria.